Awas nih bro. Berangkat bos. Kejorin, kejorin. Hello guys. Hello bro. Wah, oi. Didampingi. Adito, Pak. Semangat, Pak. Aya. Di mana? Di posta di tempat apa? Oh. Tapi eh usian tuh. Bedenya. Ya, udah kayak ya. Dari itu bariat gitu. Dengan kayak itu. Ah, gitu musik style. Payung. Mau aja. Sing ngambil bukane di sini. Astaga, itu. Waalaikumsalam. CF deh. CF. Kaki jatuh di mana? Hai, Pak. Hai, Umu. Hai, Umu. Bye.
Hai, kayak tuh kan dia. Hai tuh. Gimana Om? Om tadi jatuh enggak tadi? Anu dua pada masalah di tengah hurung gue terus dihurungkan ya. Ngumpul-ngumpul, hijin hurung, paruman hela, terus disunut gitu. Paruman, paruman hela, paruman hela, paruman hela. Paruman, saya tenung hijita. Kela, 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 kela. Iya nung hijin di tengah. Di tengah tuh, Pak. Kela. Sok, nyerang nut. Astaga. Maling pangsit. Selawat atuh. Bismillah. Orang selawat. Main selawat kira. Berapa kali kau lari? Jangan.
Capek dong. Habib ni. Habib ya wasi'al karami wal habibul hadi ujasa Thank you.
Falcon, Falcon. Assalamualaikum.